Mm-hmm. Penjajahan Portugis selama 130 tahun di Melaka yang bermula sejak 24 Ogos 1511 di bawah pimpinan Alfonso de Albuquerque sebenarnya bukanlah sekadar meninggalkan sejarah tetapi telah mewujudkan keturunan etnik baru selain menyerap masuk keunikan elemen budaya bahasa dan gaya hidup dalam kehidupan masyarakat tempatan. Masyarakat Portugis yang juga dikenali sebagai kaum Serani mempunyai latar belakang kebudayaan dan identiti yang tersendiri. Walaupun dihakis masa, warisan nenek moyang sedari zaman silam terus disambung tradisinya sehingga ke hari ini. Perkampungan Portugis atau Portuguese Settlement yang terletak di ujung pasir Melaka ini merupakan satu-satunya pusat penempatan utama bagi komuniti yang telah hadir bersama rentetan sejarah kegemilangan empayar Melaka sekitar 500 tahun lalu. Kewujudan komuniti berpusat ini nyata memberikan kelebihan kepada mereka untuk terus memelihara warisan budaya, bahasa, adat resam dan menzahirkan cara hidup untuk generasi yang akan datang. Perkampungan ini diketuai oleh seorang ketua kampung atau sidang yang digelar regado di kalangan penduduk kampung. Saya dilantik sebagai sidang kampung Portugis ini sejak 1998 dan uh, sejak 1998 tugas saya di sini adalah untuk menjaga keselamatan dan juga uh, keselesaan orang-orang kampung di sini. Saban tahun, perkampungan berkepadatan penduduk seramai 1,200 orang dengan bilangan 118 buah rumah ini menjadi destinasi tumpuan para pelancong dari dalam dan luar negara. Kampung Portugis telah ditubuhkan dalam tahun 1930-an dan uh, pengasas Kampung Portugis adalah dua padri. Uh, satu padri Perancis dan satu lagi padri Portugis. Dan uh, mereka telah beli tanah ni pada masa tu daripada kerajaan British. Dan uh, di semua orang-orang uh, Portugis yang tinggal pada masa itu di, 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 di uh, merata tempat di dalam uh, Melaka ni Dan uh, mereka telah beli tanah ini pada tahun 1926 dan penampatan yang pertama telah mula dalam tahun 1930. Dan uh, kita terletak di ujung pasir Melaka di mana kita tepi laut. Jadi, keluarga-keluarga uh, yang datang di sini adalah keluarga-keluarga yang miskin sebenarnya. Ianya telah diwartakan sebagai perkampungan warisan oleh kerajaan negeri Melaka. Justru, di kalangan masyarakat Portugis, perkampungan ini juga dikenali sebagai Pedre Sacang yang membawa maksud Tanah Imam. Keluarga-keluarga Portugis ada banyak. Kita ada di merata Malaysia kita ada di Melaka ni jumlah orang-orang Portugis di Melaka ni kalau kita tengok kampung Portugis saja kita ada 1200 orang dan di seluruh Melaka kita ada 2600 orang tapi kita ada juga ramai lagi orang kita di seluruh Malaysia kita ada di Penang kita ada di Kedah kita ada di Alosta kita ada di Seremban kita ada di Johor dan Sabah dan Sarawak jadi tapi jumlahnya Aa, tak seberapa seperti di Selangor ataupun FT lah di mana kita ada sejumlah 6000 orang di sana tetapi kita tak dapat melihat mereka kerana mereka tidak tinggal di satu-satu kampung macam kita ada di Melaka ni di mana kita bernasib baik kita tinggal di satu tempat jadi kita dapat praktikan budaya kita dan juga agama kita dengan bebas sehingga kini dianggarkan seramai 20000 orang portugis menetap di Malaysia Melewati pintu gerbang perkampungan ini, terasa seolah-olah seperti berada di dalam perkampungan Melayu. Kebanyakan daripada mereka ini berkulit sawo matang, hasil daripada perkahwinan campur di kalangan orang Portugis dan masyarakat tempatan. Ada juga yang mempunyai raut wajah mirip orang India dan ada pula seperti orang Cina. George Paul Overy Antara watak hidup yang terus memainkan peranan meneruskan khazanah adat dan budaya peninggalan nenek moyangnya. Beliau masih sihat dan mempunyai daya ingatan yang cukup kuat untuk terus berbakti kepada masyarakatnya. Ketika sang surya mula menjenguk hari seperti mana kebiasaan dalam rutin hariannya beliau akan menikmati sarapan pagi bersama istri tersayang sebelum memulakan tugasnya sebagai penyelia museum. Warga emas yang semakin dimamah usia ini menghabiskan kebanyakan masa siangnya di Museum Mini Portugis yang terletak di hujung bangunan terawal yang dibina di sini Sifatnya yang mudah mesra dan berfikiran terbuka amat disenangi oleh penduduk kampung menjadikan beliau paling sesuai dipertanggungjawabkan sebagai penyelia kepada muzium ini sarat dengan cerita sejarah orang portugis, beliau sentiasa menjadi rujukan kepada para pengkaji dan pelajar-pelajar universiti untuk kajian mereka mengenai adat, budaya dan sejarah masyarakat portugis. Gambaran berhubung adat istiadat perkahwinan, cara hidup yang diamalkan, peralatan yang digunakan, alat muzik yang menjadi pilihan dan kegiatan ekonomi yang diusahakan antara fokus utama muzium ini turut dipamerkan adalah koleksi porselin, pakaian tradisional dan beberapa lagi koleksi semasa pendudukan awal Portugis di Melaka. Setiap pagi Ahad, George Paul Overy akan ke gereja kecil bersama-sama isterinya untuk melakukan upacara keagamaan. Bantuan yang diberikan oleh pihak kerajaan membolehkan gereja kecil ini dibangunkan untuk kemudahan penduduk kampung. sinonimnya padi dengan masyarakat Melayu. Begitulah juga sinonimnya laut dengan masyarakat Portugis. Laut diibaratkan sebagai nyawa masyarakat Portugis sejak dulu. Sehingga kini, masih ada lagi penduduk akan ke laut setiap hari. Walaupun telah ramai yang menceburi bidang profesional dan berkhidmat dengan jabatan kerajaan. Ada di kalangan mereka ke laut selepas bekerja. Usaha menangkap ikan juga dianggap sebagai kerja separuh masa yang mampu mendatangkan pulangan yang agak lumayan. Ada yang mengutip hasil ternakan di sekitar pesisir pantai. Ada juga yang seharian berada di tengah laut menangkap ikan. Medan selir yang menghidangkan makanan laut telah meningkatkan kebergantungan kepada hasil laut, sekaligus memotivasikan para nelayan untuk terus melakukan tangkapan kerana pasti ada pembelinya. Aktiviti mencari udang geragau masih diteruskan oleh segelintir penduduk di perkampungan ini. Namun, pendapatan pencari udang geragau tidak lagi sebagus dahulu memandangkan pencemaran air yang berlaku menyebabkan udang geragau semakin hari semakin sukar untuk diperolehi. Masyarakat di negara ini memang cukup kaya dengan pelbagai jenis perayaan dan sambutan. Begitu juga dengan masyarakat Portugis yang meraihkan lima perayaan penting setiap tahun dan pastinya disambut dengan penuh kemeriahan. Pertama ialah Pesta Intudu yang akan bermula ataupun yang akan diadakan hari Minggu sebelum Ash Wednesday. Itu satu pesta yang mana kita menyembah air satu sama, sama lain yang menyimbolkan ataupun simbol membersihkan sebelum kita bermula tempoh berpuasa selama 40 hari. Pesta ini diadakan bertujuan untuk membersihkan diri dan sebagai peringatan hari terakhir masyarakat ini bersukaria sebelum mula berpuasa. Hari kita berpuasa agak berlainan sikit dengan cara orang Islam berpuasa kerana ini tak diwajibkan dan ditukar kepada individu yang kedua ni ialah Pesta San Joan yang akan diadakan setiap 23 hari bulan Jun setiap tahun ataupun digelarkan sebagai Pesta Lampu. Di sini yang yang penting tu ialah pada hari itu semua rumah di Pekam Montegis akan menyalakan lilin lilin untuk beri satu suasana yang bercahaya. Bagi menunjukkan rasa kecintaan mereka terhadap laut dan pekerjaan sebagai nelayan. Pesta San Pedro diraikan enam hari selepas Pesta San Huang. Ianya adalah perayaan khas untuk nelayan memohon perlindungan dan bagi memperingati ketua pertama semua mazhab iaitu St. Peter. Nelayan-nelayan akan naikkan bot mereka ke darat dan bot-bot mereka akan dihias dengan indah sebagai satu signifikan pesta ini. Pada malamnya, pertunjukan kebudayaan tari menari dan joget akan diadakan. Pesta San Pedro ini telah dikomersialkan dan dipilih Kementerian Pelancongan sebagai salah satu daripada 50 perayaan atau pesta di peringkat nasional di bawah program Tahun Melawat Malaysia. Masyarakat Portugis turut tidak ketinggalan menyambut Hari Kemerdekaan. Mereka akan berkumpul beramai-ramai menyaksikan pelbagai persembahan pentas dan berjoget lambak tarian portugis sementara menantikan detik jam 12 malam. Kemuncak kepada segala perayaan masyarakat ini tentunya sambutan Hari Krismas yang memperlihatkan pengukuhan lambang etnik portugis sebagai penganut agama Kristian Katolik. Kemeriahan sambutannya sudah mula terasa sejak minggu pertama bulan Disember lagi. Semua rumah akan dipenuhi dengan hiasan pokok Krismas yang dipasang dengan lampu berwarna-warni. Dalam fahaman agama Katolik, perkahwinan perlu kekal sampai ke mati. Ini bermaksud, jika sudah berkahwin, mereka tidak boleh berpisah atau berkahwin lain selagi pasangan masih hidup. Mereka mengamalkan adat perkahwinan yang lebih kurang sama seperti mana masyarakat Melayu. Adat perkahwinan kaum Kujis sama dengan adat perkahwinan orang Melayu. Sebab kita ada proses merisik, bertunang sebelum majlis perkahwinan yang sah. Merisik hanya sekadar proses perbincangan tanpa membabitkan apa-apa pertukaran hantaran. Pihak lelaki akan menghantar wakil untuk menyampaikan hajat meminang pihak perempuan. Berbalas pantun selalunya menjadi rencah penyeri majlis. Ketika adat pertunangan, proses bertukar cincin oleh lelaki dan perempuan akan dilakukan selepas perbincangan mengenai majlis perkahwinan selesai. Mengikut tradisi, selepas berlaku pertukaran cincin, satu perjanjian akan ditetapkan pihak lelaki perlu memberikan wang saku setiap bulan kepada pihak perempuan mengikut nilai wang yang ditentukan sendiri oleh pihak lelaki mengikut kemampuan. Ini menandakan pihak perempuan tidak lagi boleh menerima pinangan lelaki lain. Kebiasaannya, proses pertunangan berlangsung selama enam bulan ataupun setahun. Majlis Perkahwinan Masyarakat Portugis akan diadakan selama tiga hari berturut-turut di rumah pengantin perempuan. Pakaian pengantin perempuan ialah kebaya labu dengan kerongsang. Untuk kepala, hiasan ialah cucuk sanggul. Pelapik di dada dihias dengan rantai dan pelapik di tangan dengan gelang. Kebaya pengantin perempuan diperbuat daripada kain satin atau lace. Manakala kain broket akan digunakan oleh golongan yang berada. yang pengantin lelaki dia akan memakai kot dan seluar panjang dengan tali leher dan bertopi Tchau, senhores. E tem saúde de pai de noivo, mãe de noivo, pai de noiva com mãe de noiva. Quem que de bem nesse alheio, fazer alegria, muito grande, agradecia. Saúde. Saúde. Masyarakat Portugis sentiasa ceria dan gembira menjalani kehidupan seharian. Kegembiraan mereka dapat diluahkan melalui tarian, muzik dan juga lagu-lagu yang dinyanyikan. Keunikan utama tarian Portugis ialah melodi dan pergerakannya yang sangat menghiburkan. Tarian rakyat Portugis Melaka terbahagi kepada dua, tarian Branyo dan juga tarian Farapira kedua-duanya ditarikan secara berpasangan, lelaki dan perempuan. Biasanya, tarian-tarian ini ditarikan ketika majlis perkahwinan, hari-hari perayaan dan temasha keramaian. Tarian Farapira seringkali diiringi dengan permainan alat muzik seperti gitar dan tamborin. Para penari memulai tarian dengan lincah serta wajah-wajah ceria seiring irama yang mengiringi Penari-penari wanita memakai pakaian gaun labuh dan blaus yang berenda. Penari lelaki pula akan memakai pakaian yang dipanggil bolero, iaitu waistcoat. Keunikan komuniti Portugis juga dapat dilihat menerusi sajian tradisinya. Sajian Portugis dicirikan sebagai hidangan yang kaya dengan rasa, penuh perisa dan begitu sinonim dengan masakan Mediterranean, sekaligus memberi pengaruh kepada masakan dunia. Antara sajian tradisi Portugis yang popular adalah kari devil atau devil curry, iaitu sejenis kari yang berasaskan ayam atau daging. Pada masa dulu, kita tidak ada cili. Bila orang Portugis membawa cili ke sini, boleh jadi nenek moyang kita mencuba bermasak dengan cili. Boleh jadi terletak terlampau banyak cili di dalam. Masakan tu menjadi ter, ter, sangat pedas. Sehingganya mereka menyebut, Oh my, it's hot like the devil. Di, itu, di situlah kita mendapatkan namanya devil curry. Telah menjadi satu kemestian, kari devil ini menjadi juadah ketika majlis perkahwinan ataupun keraian. Ianya seringkali dihidangkan bersama nasi putih. Asimilasi masyarakat tempatan dalam budaya hidup orang Portugis jelas dapat dilihat dengan menu memakan nasi ini berbanding roti meskipun ia bukanlah makanan utama penduduk di Portugal. Pembukaan Medan Selera Kampung Portugis atau Portugis Square membolehkan para pengunjung menikmati juadah makanan laut yang diberi sentuhan masakan Portugis. Meskipun penaklukannya telah berlalu 130 tahun yang lalu, namun kesannya masih dapat dilihat menerusi peninggalan sisa kubu pertahanan yang dinamakan Kota Ifa Moza. Kejayaan Belanda mengusir Portugis dari Melaka pada tahun 1641 dan kedatangan British ke tanah Melayu pada Perang Dunia Pertama telah menyebabkan kemusnahan teruk sebahagian besar daripada kubu ini. Destinasi lain yang turut menjadi tarikan pelancong ialah Gereja St. Paul yang telah dibina pada tahun 1521 oleh Kapten Portugis bernama Dwight Coelho. Warisan peninggalan Portugis di Melaka antara faktor yang telah memungkinkan pengiktirafan Melaka sebagai Melaka Bandaraya Warisan Dunia oleh Pertubuhan Pendidikan, Sains dan Kebudayaan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNESCO pada 7 Julai 2008. Pengiktirafan ini secara tidak langsung menjadikan Melaka sebagai destinasi tarikan kepada lebih ramai pelancong dalam dan luar negara. Dari sebuah catatan sejarah, ianya berubah menjadi lambang kesatuan dan keunikan Malaysia di mata dunia. Kepelbagaian kaum dan dasar kebebasan beragama di Malaysia tidak pernah menggugat kesepaduan yang sentiasa tertaut indah Wajah-wajah anak Malaysia yang datang daripada pelbagai resam keturunan sentiasa mengukir nama di persada dunia. Begitu juga bagi masyarakat Portugis. Mereka adalah kita dan kita adalah satu di bawah payung rakyat satu Malaysia.